Kenapa tu? Macam ada masalah aja. Oh, patutlah. Ini kan siaran analog. Kita sekarang ni dah beralih pada siaran digital sepenuhnya, MYFREEVIEW. Dan bila dah dapat siaran digital MYFREEVIEW ni, pastinya kualiti gambar dan bunyi yang jauh lebih baik. Aerial UHF? Aerial UHF yang ada dekat atas bumbung rumah anda semua atau di tepi televisyen membantu untuk mendapatkan gelombang mikro. Berfungsi untuk anda menonton televisyen secara digital. Sekarang ni isyarat dah ada di rumah puan. Kalau anda menggunakan TV lama, anda memerlukan dekoder MYFREEVIEW. Nama pun dekoder. Dekod isyarat yang ada. Kalau ada TV baru yang dilabelkan IDTV, dekoder dah ada di dalam. Cuma pasang, dah jelas. Ya, betul tu. Tapi bagaimana untuk mendapatkan siaran? Baik, mula-mula anda perlu auto scan ataupun manual scan dan kemudian akan tertera EPG. Selepas itu barulah anda boleh menonton ke semua saluran RTM. 101 untuk TV1, 102 untuk TV2, 123 untuk berita RTM, 110 untuk TV OK dan 111 untuk HD Sport. Selamat menonton saluran RTM. Wah, barulah jelas.